Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Hafizah Rahmat, Melaka TV. Bulan Ramadan merupakan bulan yang dinanti-nantikan oleh umat Islam di seluruh dunia untuk melipat gandakan amalan mereka. Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB turut mengambil peluang yang sama untuk menyambut bulan yang mulia ini dengan amalan bersedekah kepada anak yatim. Seramai 80 anak yatim yang tinggal di kawasan pentadbiran MBMB serta anak-anak pesara MBMB yang telah meninggal dunia telah diraikan dalam satu program Iyah Ramadan MBMB di Masjid Selat. Program itu antara lain bertujuan meraikan anak-anak yatim agar mereka rasa lebih gembira dan merasai nikmat berpuasa sama seperti umat Islam yang lain. Berita selanjutnya. Kerajaan sentiasa komited kepada pasukan keselamatan negara yang telah bertukus lumus mempertahankan negara dari ancaman musuh sejak zaman sebelum hinggalah selepas merdeka. Ketika berucap di Majlis Perasmian Pelancaran Sambutan Rayuan Hari Pahlawan 2012 peringkat negeri, Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rostam berkata, setiap keringat dan titisan darah anak watan dalam mempertahankan negara tanpa menghiraukan keselamatan diri wajib dihargai kerana pengorbanan mereka membolehkan negara maju dan pesat membangun. Setiap keringat dan titisan darah anak watan dalam mempertahankan negara tanpa menghiraukan keselamatan diri wajib dihargai. Kerana perorbanan mereka membuatkan negara kita maju dan pesat membangun sehingga hari ini. Atas dasar itu juga, kerajaan sedas kita dengan mengurangkan bantuan kebaikan dan tidak ketinggalan juga meningkatkan pembangunan sosial ekonomi bekas anggota pasukan keselamatan melalui latihan penempatan kerjaya. Kerajaan sentiasa menjaga kebajikan serta meningkatkan pembangunan sosioekonomi bekas anggota pasukan keselamatan melalui latihan penempatan kerjaya. Ianya bagi memastikan bekas anggota pasukan keselamatan dapat menjalani kehidupan lebih selesa sejajar dengan pengiktirafan di atas pengorbanan mereka ketika dalam perkhidmatan. Malaka.